sky nude colour. Kenapa dia? Kenapa nangis? Kenapa nangis? So, I pakai benda lagi? Tak, I serabut tengok muka. Mulut I ni. Aku kena paksa kau. You cakap suruh I jual je. Nak buat tutorial pakai lip matte. Cakap suruh jual dia. Tak jadi. Cepat. People change. Okay, ya? Mati dah nak. Diamlah. Kenapa air yang kena pakai? Dia diamlah. Buka. Buka mulut tu. Ya Allah. Buka macam mana? Ah, macam tu je. Lampu macam tu? Nak tak atas je kan? Tak sebab baru. Aku dah awal lah. B, you tak payah tengok cermin. Kenalah tengok. Kekut you pakai kat air buruk apa. Okay. Macam-macam. Yeah? Tiga warna yang berbeza. Ini tengok, tengok, tunjuk. Blok ni berasa ke? Bi, jangan gerak. Tak payah, tak payah tengok diorang. Nak colorkan jatuh ke buruk. Apa? Empat color yang berbeza. Oh, lawa juga berasa ni. Cantik tau. Ke sebab bibir air yang lawa sebenarnya? Apa pakai kat mana? Tepi ni ada lagi sikit ni. Mana nak nampak kalau cerah? Pinggir. Bi, sabar ni. Janganlah gerak je. Janganlah break. Dah ada powder juga. Two-way cake. Two-way cake powder. So dia macam ni. Haa, tu dia. Wih, lelaki. Buat tutorial makeup. Aku kena paksa kau. You cakap suruh jual macam ni. Okay. Haa, tak nampak lah mata ni. Tanya diorang okey tak? Okey ke? Korang nampak macam ni? Okey. Bik, kenapa you letak kat bulu? Lah, bukan situ sini. Sini susah nak tunjuk. Sini macam ni ah. Ah, ni macam ni. Macam ni. Dia tunjuk macam ni. Ya. Yeah. Mana ada orang tunjuk kat bulu tu? Biarlah dia orang tengok bulu lah. Oi, lain kali nak suruh buat tutorial bagi tahu betul-betul. Ah, kita kat sini. Jom.